Nama saya Belison Paulus, berasal daripada Papan. Papan, orang Papan. Lagi-lagi sudah. Sekali lagi, mana suara-suara orang Papan? Orang Papan mana? Iya, itu dia tadi. Tadi kita sudah nampak tarian Sasa Papan. Sasa Papan. Sekarang ada penyanyi Papan lagi. Penyanyi daripada Papan juga. Iya. Satu package sebenarnya. Satu package. Oke, jadi lagu yang akan nyanyikan pada hari ini apa? Lagu yang saya akan nyanyi pada hari ini ialah lagu daripada Jesse Alexius, Pulang. Wow, jadi boleh ada harapan gak nih? Jesse, ada harapan gak boleh? Top 3, juara? Boleh lah. Tinggal lah macam mana? Oke, kita saksikan. Tanpa uang masa kita. Berikan pentas ini kepada peserta kita, Vel Vincent Paulus, yang akan membawakan lagu Bulangau. Dipersilakan, berikan tepukan yang gemuruh untuk peserta kita. Wow.